Jadi anda boleh terus saja menyebelah.
Dia bersama-sama kami di Al-Parama Jalan Kuala Lumpur. Ada kepada kita yang masuk kakak-kakak abang-abang mas. Jadi anda boleh terus saja mas. Anda boleh terus saja mas. Okey, boleh masuk. Inilah dia suaranya. Okey, baik. Jadi anda boleh terus saja masuk. Terima kasih. Lebih banyak-banyak kepada semuanya. Anda boleh terus saja mas. Jadi anda boleh terus saja mas. Okey, betul. Ya, jadi anda boleh masuk. Ya. Jadi anda boleh terus saja masuk. Kakak-kakak, abang-abang yang akan terus saja bersama kami. Jadi terima kasih. Lebih banyak-banyak kepada semuanya yang akan terus saja bersama kita. Boleh terus saja masuk.
Thank you.
dah keluar. Lagi yang habis. Lagi habis dah tengok buat gelap dah. Clear stock, bang. Masuk lah, bang. Kat dalam baju Melayu tu tengok ada tak? Ya, ya. Wah, ini jam. Tapi tak ada depan. Biar kat Kara aja ni. Mula-mula kecoh tu kat dalam. Nampak one free one jangan jangan.
Di depan tu cuba telefon. Ayo kanjap. Yeah.
Tengok talan. Mata balik Abi. Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
what time it is.